đâu. Ada full house lagi ni. Allah. Aduh. Turun lagi. Ada. Mat, gasak, man. Gasak. Gasak caru. Hei, ya Allah. Selagi ada. Mat, selagi ada, Mat. Strike. Ah, turun lagi. Ulang. Bangun belakang ke depan. Tarik apa? Terima kasih.
Turun lagi. Mana duduk mana? Sedeli eh, memang asal sedeli lah. Gasak. Full house, full house, full house. Oh, baik, Krisi. Baik, Krisi. Kulisi, kulisi. Sambal lagi. Okay, guys. Strike, strike. Sepatutnya kan, seorang main, seorang cabut. Seorang main, seorang cabut. Gila-gila. Bau cepat, nampak? Seorang tunggu sebelah je, tukang cabut je. Ada gasak, gasak, gasak. Wah. Gasak. Wah. Jom makan. Charu kari. Charu fresh. Bismillahirrahmanirrahim. First drop, four bottom. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat pang ni keluar dari arus ni. Ini siapa punya ni ya? Apollo. Dah boleh simpan ni. Okey, kita tunggu dia eh. Gasak terus. Strike off camera. Ada benda tak dalam mulut dia? Ada benda. Ketam. Strike off camera pula. Kembung. Minta apa, Zam? Tenggiri, Zam eh. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Tenggiri, tenggiri. Jo. Kasihlah kasar satu. Saya sidaman satu, saya sidaman satu. On. Kasihlah teko wei. Kasar. Gasak. Ji. On. Kasih amakan sekali. Hai, tak nak mau. Kulisi. Razi, Tanjung Balau. Sampai sini je. Makan ajik. Tukar polo lah. Layanan polo juga. Ambil yang polo. Cari lagi. Sampai batu apa? Tumpat lagi batu atas dia. Tumpat je. Ah, keluar air batu dalam sikit.
kalau sini sekali batu, sini sekali batu lah. Start. Lagi. Tak engkau. Jadi terpul tu. Sampai batu lah. Kuat. Kuat lah, Oman. Dapat tak payah-payah, Oman? Tak payah-payah. Macam bawah, tak payah. Tiga bangkai, kan? Tengah-tengah. Bagi lah, dalam laut. Yang ikan ni, ikan laut ni macam ni. Ikan yang ikan-ikan tu. Hei, ini aku punya ni. Kerapu ni dua ekor, tak apa. Ni abang punya ni. Yelah, kan nanti nak mancing lagi. Campur dah. Ha? Ha, campur. Eh, sini, sini. Eh, tak apa, campur lah. Penuh dah tau, eh. Dikasih penuh dah tau, eh. Sikit lagi. Nah, nanti tambah lagi. Nak balik nanti tambah lagi.
Mantap, mantap, mantap. Aduh. Aku dah ke atas, Mat. Jap, Mat. Sikit je ni, Mat. Hebat, gulung laju kan? Lari mula. Strike, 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 strike! Yes, oh, yes, oh, yes, oh! Wah! Kembung besar! Ni kira Apollo grade A tau. Kalau Apollo ni grade A lah. Kembung selah. Kembung besar-besar. Yang besar-besar tu berapa sekilo? Dekat 20 bai. Yang sedang-sedang ni dah 6-17. Turun makan. Makan. Selagi masih ada. Depan kapal. Kasih lauk. Baldi, standby. Ke kembung, mantap. Oh, lauk. Kilo 18 tu. Tak payah fikir dulu lah. Cari je tu. Tak ada barang lah lauk. Ah!
penutung, penutung. Wah. Wow. Gasak. Caru. Okay gang, kita dah kat jeti. Kita dah selamat sampai lah. Kita jumpa next trip eh. Apa-apa pun ikan laut pecah tu. Kita jumpa next week. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey geng, kita dah dekat jeti lah. Baru sampai jeti ni. So status ikan pecatung lah. Ikan target tak berapa nak ada sebab malam arus kuat dan kita lari daripada ribut. So status ikan apolo, ikan laut, ikan campur tu pecatung. Apapun kita jumpa next video. Assalamualaikum. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Bye.